all kejap Aina buat booster gemuk kucing. Dalam Mai tak buat video booster gemuk kucing. Sekejap buat satu-satu lah. Tak muat satu kamera. Tak muat lah. Sekejap. Tak muat. Okay, buat satu-satu. Allah. Okay, satu-satu. Okay, first kali kita ada ini booster gemuk LGD. Ini dia Pulau Pinang. Sedap. Kucing ni mesti suka. Kalau kucing awak macam kurang gemuk, kurang aktif, boleh cuba ni lah, LGD booster gemuk ni sedap. Beli untuk kucing awak. Ini dapat untuk kucing yang sihat. Okay. Nah, untuk pasaran Malaysia. Okay. Kalau awak duduk luar negara, tak boleh lah. Dalam Malaysia je. Okay, tak. Ini LGD ni daripada Pulau Pinang. Nampak dia boleh. Dia boleh tutup macam ni. So tak masuk angin. Tak masuk angin. Okay tak? Okay. So ini pun booster gemuk juga. Gemuk untuk kucing, anjing. Semua pun untuk kucing anjing boleh lah. Boleh je. Kalau ada anjing, boleh. So anjing you pun deserve the treat lah. Macam freeze dried ni kan. Kucing anjing pun boleh. Usually anjing pun boleh. Sorry tak muat saya tak bawa. Ni pun sama ada ni. Ada penutup yang best. Dia pun sama je ni ayam lah. So ini daripada dada ayam yang tinggi protein. Tinggi protein lah. Nampak tak? Texture dia bagus. Okay, untuk kucing awak gemuk. Sila gemukkan kucing awak. Kalau dia kurus sangat. Ada masalah berat pun boleh makan. Okay. Bagi makan ni awak boleh rendam dalam air, kasih lembut atau kasih terus. Selalu kucing saya makan terus. Kucing saya makan terus. Kalau nak lembut, lebih elok letak dalam air. Okay. Okay, yang keempat. Kejap ya. Allah laju pula dah 2 minit dah. Ini Vetco. Ni pun sama. Vetco ni memang favourite apa ni lah, di kalangan customer yang beli dekat saya punya ni lah bag. Okay. Memang favourite dia orang Vetco ni. Ramai beli. And sedap. Kucing you mesti suka punya. Nampak. Warna natural. Telur kuning. Okay, ni you dah habis guna, you macam ni. Gitu. Faham tak? Very easy, very safe, lepas tu very fresh. Okay. Ni Vetco. Okay, apa tadi Vetco kan? Ni daripada Pahang tau. Okay, nampak you boleh seal. You dah tutup dah. Nampak seal. So angin tak masuk. Second one apa tadi? Okay, I tunjuk satu. Ini daripada apa ni? Simba Pet Shop. Ini daripada UGSS Mall. Ni bagus juga. Okay. Kalau tak ada bag, I takut juga tak ada bag. Kadang tak ada bag, kadang ada bag. InsyaAllah ada. Yang ini LGD Pulau Pinang. Ini pun sedap. Booster gemuk yang sedap. You all beli dekat beg bawah tu. Kalau berminat nak gemukkan kucing, atau kucing awak tak ada selera atau terlalu kurus, nak sihatkan kucing, boleh beli. Okay, jangan lupa beli tau. Bye bye.